بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 16 safar 46 bersamaan dengan 21824 kita teruskan pengajian kita dalam kitab istimarul jannah kita-kita ni nama dia simarul jannah maknanya buah-buahan syurga. Orang yang nak pergi syurga kena ada apa? Kena ada buah, kan? Eh? Nak dapat buah kena ada pokok. Jadi pokok dia tu duduk di mana? Duduk di tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Tak ada tauhid, tak ada buah. Ha, nah, jadi buah dia tu kena kena ada tauhid baru boleh pergi ke syurga. Sambungnya kita pada muka surat 108 undur balik. 108 di mana perbincangan kita hari ini tentang larangan daripada putus harap tapi kita nak undur sikit ada sedikit pesanan ataupun perkara penting di dalam bab dakwah ni Tengok kata tuan Syekh wahzar an takhudha ma'hum raja'il mutlaq dan takut olehmu bahawa engkau masuk berbicara bersama mereka itu. Mereka mana ni? Mereka yang terlalu uh, bermudah-mudah dengan dosa. Orang yang mudah-mudah dengan dosa, dia tak takut dosa. Sebab dia kata Allah Maha Pengampun. Allah kan Maha Pengampun, apa susah kita? Ha. Mari ayat ni bahaya. Maka jangan kamu berbicara serta mereka itu tulis mereka itu tu kumpulan yang terlalu bermudah memana remeh dengan dosa pada raja yang mutlak maknanya dengan harap secara penuh apa benda tak apa dosa pun kita harap Tuhan ampun seperti bahawa engkau berkata bermula hamba yang berdosa ia dan Tuhan yang pengampuni ia Al-abdu yuznib warrabbu yaghfir Kalau hamba berdosa Allah pengampun Jadi Sedat hatilah puak-puak geng ni Buat dosa Alah, Syekh kata Ustaz cakap Kita berdosa pun Tak ada masalah sebab Tuhan pengampun dia tak taubat lah. Nak taubat apa? Tuhan pengampun. Teruskan dosa. Ini bahaya. Dan jika tiada dosa Nasyaya tiada zahir kemaafan Allah Ta'ala hmm. Kalau tak ada orang berdosa Tak nampaklah Allah Ta'ala terpemaaf oh. Hei, Berat dia ni Dan lembut marahnya Lambat marahnya maaf. Dan lambat marahnya dia kata Maknanya Allah Ta'ala ni tak, tak, tak marah dan tiada ada dosa orang yang dahulu-dahulu yang kemudian Pada keluasan rahmat Allah Ta'ala Melainkan seperti ludah pada laut yang dalam nah, Jadi dia kata dosa kita ni orang dulu orang kemudian ke Macam ludah ke laut ya Dengan rahmat Allah Ta'ala itu sangat luas hmm. Eh mudah ni Dan seumpama demikian itu dan kalam ini ha tengok ni wahazal kalam haqqun cakapan ini betul maknanya rahmat Allah Taala luas dosa kita walaupun banyak mana pun luah lagi rahmat Allah Taala betul cakapan lakinnahu ha lakinnahu tu tetapi ianya memberi mudarat kepada orang awam yang suka buat dosa Warubbama agrahum birukubil ma'asi Dan terkadang Ada kalanya uh, Mahu mereka Agrahum Agrahum itu maknanya menggalakkan Akan mereka itu dengan mengerjakan maksiat ha, Tulis menggalakkan Agrahum maknanya me, Orang yang panggil menggoda mereka Tulis dan terkadang menjadi godaan untuk mereka terus buat maksiat sebab apa? Sebab kita duk jaja Allah Taala pengampun, Allah Taala pemaaf, Allah Taala rahmat dia luas. Kita duk jaja kepada siapa? Duduk cakap kepada ahli maksiat. Jangan. Fatakunu anta sabab bi zalik. Maka kamu menjadi penyebab kepada orang maksiat tak bertaubat. Ha nah, ini ini yang kita bimbang hari ini. Ini yang saya rasa ada kebimbangan kebimbangan kita pada hari ini sebab ada sebahagian pendakwah pendakwah dia panggil pendakwah selebriti ni lunak benar dia kalau dia boleh duduk sekali dengan artis kalau sekali dengan apa oh tak apa artis tak untuk arak pun duduk sengih-sengih sekali sebab apa sebab dia boleh tumpang glamour sama jangan ha. oh tak apa nanti saya bawa awak pergi Mekah kita pergi taubat naswa jadi menyebabkan geng-geng ni tak akan taubat sebab ustaz bersama dengan mereka duduk bergelak hilak apa ni ketawa hilak bersukaria dengan ahli-ahli maksiat kita tak ada masalah kita nak berkawan tapi bila kita tak tegur macam kita beri galakkan pula oh awak punya lakonan hebat awak punya nyanyian top lah macam-macam dipuji pula ia menyebabkan dia agrahum seolah-olah macam dia rasa terpedaya dengan rahmat Allah taala yang sangat luas dengan sebab itu dia pun tak taubat. Memberi kesan ke tidak? Kesan sebab salah cakap. Karena itu kata tuan syah, tengok ni, tulis kata-kata hikmat ni. Wa ma kullu haqqin yuqal wa ma kullu haqqin yuqal wa li kulli maqamin rijal. Ini ini kata-kata dia. Dan bukalah tiap-tiap perkara benar atau mesti diperkatakan dan bagi tiap-tiap makam makam tu kedudukan orang itu ada rijal ada ahli dia insyaallah anak nak ambil masa di sini untuk cerita kepada para pelajar tentang kata-kata hikmah ini ha nah, ingat ni jadi kata-kata ini ma kullu haqqin yuqal bukan semua benda yang kita tahu yang benar itu kita mesti cakap kepada orang habis maknanya ustaz kena sembunyilah ilmu. No, bukan <tuh> begitu. Sebab wali kulli maqamin rijal. Mana setiap level tu ada orang dia. Contohnya kita kata kita nak bercakap tentang oh, uh, syurga neraka tentang tentang perkahwinan contohnya. Kahwin tu digalakkan, betul tak? Tapi awak pergi cakap budak sekolah rendah. Betul ke tak betul? Bukan tempat dia. Budak-budak menengah dah ni nak masuk universiti ni. Ah, barulah tengah-tengah molek cakap ayat ni dah. Kawan apa? Oh segala lu Maknanya setiap orang, orang yang berdosa, mu jangan hidup cakap dia tentang pengampunan Allah. Kita bercakap tentang bahaya kita ni. Mati tak tahu bila. Malaikat maut kita tak ada nombor SMS, nombor WhatsApp dia nak tanya cerita ni bila agak-agak boleh kena taubat ni. Ha nah, ni. kita cakap dengan sentuhan tentang kematian, tentang neraka tentang azab tapi dia betul lah azab tu ni orang duduk tulah dalam video seorang penceramah dengan nangis-nangis dia ha, dia kata kalau dapat sorak rambut seorang perempuan ni berapa orang tengok seorang tengok berapa puluh tahun lah neraka mana kalau beratus orang tengok kita kata memang lah mendedahkan aurat tu berdosa tapi cara dia cakap tu dengan suara dengan nadanya menyebabkan hadis tu palsu disandar kepada nabi bukan begitu itu kita kata kita tak nak dua-dua. apa ni membawa cerita-cerita palsu untuk menakutkan orang dengan hadis-hadis yang tidak sah itu tidak betul dan terlalu berlembut-lembut bermuka-muka dengan orang ahli maksiat juga tidak betul jadi ahli maksiat kita kena tegas tegas berhikmat ini sebab itu dia kata likulli maqam walaysa kullu ma yu'rafu yuqal Bukan semua benda yang kita tahu sesuai kita kata di sini. Ha, mungkin dalam pengajian pelajar-pelajar khusus kita kena bincang. Bak ilmiah memang kena bincang. Tapi kalau kita cakap Pak Awam sekali kita kata orang jadi peni. Eh pelik dia ni. Apa apa awak cakap ni? Dia menyebabkan menimbulkan uh, fitnah maka itu cukup cukup berbahaya. Karena itulah uh, mak apa ni? Masyhur daripada kata-kata Sayyid Ali tulis. Wa qala Ali radhiyallahu anhu hadisu nasa bima ya'rifun. Hadisu an-nasa bima ya'rifun. Membicara dengan orang mengikut level kepahaman mereka. Atuhibbuna an yukazzab Allah wa rasul. Musuka dia mendustakan Allah Taala dengan rasul? Ni apa benda pelik ni di luar kemampuan orang maka kita bercakap dengan orang biar ikut kemampuan otak dia cakap dengan budak, cara budak. Cakap dengan orang awam, cara orang awam. Cakap cara akademik, kita bahas secara dalam mendalam. Ha, kalau tak bahas, tak boleh. Ilmu tak boleh disembunyikan. Ilmu tak boleh dirahsiakan. Kita kena bercakap. Jadi saya Ali kata, Mu Cakap dengan orang bima yang arifun dengan kemampuan dia, yang dia tahu. Mu jangan sahabat-sahabat sebab bila kita cakap benda yang dia tak boleh terima, sehingga dia mendustakan Allah SWT dengan Rasul. Ini, ini bahaya. Maknanya, Tuan Syekh kita ni betul dia cakap. Cakap benda betul tapi tak kena tempat salah. Benda pengampunan. Naam. Memang kita kena kempen pengampunan. Tapi kalau pergi cakap orang maksiat, enggak. Orang nak mati. Jangan pula pergi cakap Meraka Eh uh, Pak Cik dulu waktu hidup tu ada ambil riba ke? Uh, ada lah. Uh, nanti mati ni, khof sol. Oh, kita azak tu azak ni. Pak cik dulu ada muduk duk ungkit dosa dia, patung muduk sebut neraka dia. Mati tengah ngor ke tua ni. Nah, tak ada nak mengucap, itu salah. Mana orang yang di, di, saat nak mati, kita kena beri pengharapan tinggi. Beri pengharapan kepada dia supaya dia tak rasa dia dekat dengan rahmat Allah Taala. Nah, itu satu. Orang yang tengah galak ni, tengah orang kata tengah galak, orang tengah semangat, orang masyarakat, kita kena tegas ini mungkar ini maksiat ini mengundang bala ha bagi biar dia rasa takut nak buat ha jadi kita kalau orang sederhana-sederhana jadi pasal itulah Ali kata hadis sunnah bimayarifun, arifun mencakap benda yang dia tahu tapi jangan jangan pergi lebih daripada itu lebih daripada apa lebih daripada yang sepatutnya kata Ibn Jauzi wala yang bagi an yumli ma la yahtamiluhu qul awam jangan kita cakap depan orang awam yang di luar daripada kemampuan ilmu dia tapi kalau kita bercakap tentang Allah tentang rasul tentang syurga dan aku tak ada masalah cuma benda perkara-perkara yang mendalam yang menyentuh tentang pegangan ini perlu pada penelitian dan tengok orang pasal itulah dalam sekolah dalam sekolah dia ada silibus tahu silibus ada mukarrar. tahun satu belajar hak ni Tingkat tersatu darjah sekolah rendah setara ni. Darjah tinggi naik sikit. Orang no. okay, rendah dia tak ada dalil dah. Ruku apa ni oh, solat 13 rukun. 1 2 3 cukup. Dah naik tinggi sikit solat rukun 3, 13 rukun. Rukun yang pertama niat. Hadis innamal amal bin niat. Rukun yang kedua qiyam ya waqumu Jadi mula dah kita sebut dalil. Dah mari tinggi sikit ah mula ada perbahasan ulama. Ha, jadi peringkat-peringkat tu kena naik. Ha, jadi kita tak boleh tak boleh rempuh masuk dalam semua perkara. Bukan semua laisa kullu ma yu'rafu yuqal, bukan semua hak tahu tu kena hembu. Sembuh belaka kepada orang, tengok tempat, tengok keadaan. Jadi dalam dalam tajuk kita ni masalah al khauf war raja, mana kalau orang nak mati, kita kena fokus kepada keampunan Allah. Kalau orang masih kuat lagi, fokus kepada apa ni azab, khauf sesa Allah Taala. Orang dekat tengah-tengah dah imbang. Nah, itu itu maksud dia kullu ma yu'rafu yuqal wa kullu ma, wa ma kullu haqqin yuqal benda betul tapi tak kena tempat nah, jangan alhamdulillah ala kulli hal baiklah kita sambung perbincangan kita muka surat 108 Al-Qunut Tulis Al-Qunut Apa nak Al-Qunut? Maknanya putu harap Wa <tuhara> iyaka wal-Qunut min rahmatillah wal amna min makrillah. Allahu akbar. Tulis. Larangan daripada putu harap daripada rahmat Allah Taala ataupun terlalu yakin confident dengan rahmat Allah Taala. Tak boleh. Dua-dua salah. Dua-dua tak betul. Dan jauhkan olehmu akan diri diri kamu akan putus asa. Ha, tulis putus asa. Mana putus asa tu dia panggil tak ada harapan dah. Aku ni dosa banyak, Tuhan tak ampun aku, neraka aku. lah Salah cakap lagi tu. Yang betulnya Allah Taala Maha Pengampun. Nah, jadi kalau orang nak taubat, kita buka pintu rahmat luas. Rahmat Allah Taala luas. Orang taubat orang pernah bunuh satu orang pun Tuhan terima taubat. Nah, beberapa orang sahabat-sahabat yang besar-besar ni pernah dulu nak bunuh nabi pun taubat. Jadi boleh. Tapi kalau dia tengah, dia tengah duduk gah dengan maksiat kita kita cakap, "Tuan-tuan, silakan maksiat, Allah Taala Maha Pengampun." Betul tak lah kita. Itu pun ceramah penceramah, penceramah. tolol lagi tu nama dia. Tak. Nah, itu pasal tu lah dia kata, "Li kulli maqami maqal." Setiap tempat tu ada tajuk dia, ada tajuk dia ada dia. Ya tu. Ha ni. Dan tiada apa ni, dan aman, tulis. Aman daripada seksa Allah Taala. Dia rasa aman. Al-amnu min makrillah. Dia kata aku ni Islam daripada kecil lagi, duk mengaji Quran daripada budak lagi, confirm aku mati jelas. Mati dengan husnul khatimah masuk syurga. La. Itu pun salah. Kita terlalu over confident, tak betul? Terlalu over takut sehingga tak ada harapan dengan rahmat Allah Taala juga salah. Kita kena duduk dua-dua. dan aman daripada seksa Allah Ta'ala maka bahawasanya keduanya daripada kabair apa dia kabair? ha? apa, dah besar-besar pandai kata waktu oh, nak semangat hidup daripada pen awal-awal pandai-pandai kabair? dah besar-besar mana pen? eh lebih pada image ini lah ni ini macam ini buat ada pen dia, dia, suruh gig bawa bawa pensel bawa kalau nak nulis belajar ni mu tak ada kau satu ni. ai dia dua sama dia dia tarah mp atau dia tarah MP3. MP3 dia dia ingat belaka orang kata. Betul tak? kita ni tarah MP3 kau tarah apa? Ha? MP9 nama dia. Ha, ada satu lagi satu lagi. dia panggil MP9. Tidur. Baik, semua pelajar kena ada ada pensel. Kita orang tua ni pensil tangan tengok. Nulis sama ni. Ha. Kita tak boleh. Dalam kita anak tak tulis dengan pen, tulis dengan pensil. Baik. Minal kabair itu daripada dosa besar. Daripada segala dosa. Dan tiada putus asa daripada rahmat Allah Taala melainkan orang yang sesat. Ah ha, ni berat kita ni. Ha, wal, siapa dia putus asa daripada rahmat Allah Taala, orang itu sesat, orang itu tak betul. Bapa tak betul Dia akan jadi manusia yang kecewa Manusia yang kecewa Kecewa macam mana? Tak ada lah Dia akan jadi Sama ada dia orang panggil jadi mereng Jadi tak betul Ataupun bahaya Dan tiada merasa aman daripada seksaan Allah Ta'ala Mereka kaum yang rugi Dua-dua itu salah berlaku Allahu Akbar Wa min yaknutmi dan tidak dalam ada ayat Quran wa yaqnatu min rahmati rabbih illa dallun tulis apa tu saya dia terjemah dia tak jadi penterjemah dia tak jadi ayat Quran mai kita ini dia panggil khija tahqiq ni bagus wa may uh, yaqnat tulis itu wa yaqnat تم تلخ سوره الحجر ما سوره الحجري سوره الحجري آية 56 ومن يقت من رحمه ربه إلا الضالون تلخ سوره الحجري آية 56 ayat ni dan tiada tu itu terjemahan ayat Quran tulis al hijri 56 ayat yang kedua tengok ayat yang kedua wa fal yamanu makrallah ya manu makrallah suratul a'raf tulis suratul a'raf ayat 99 Surah Al-Arah Allah Ta'ala sebut afa aminu makrallah fa la ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun patutkah mereka bersukaria sehingga mereka merasa aman akan rancangan buruk balasan azab yang diatur oleh Allah kerana sebenarnya tidak ada yang merasa aman dari rancangan buruk balasan azab yang diatur oleh Allah itu melainkan orang-orang yang rugi. Tu ha, itu, itu terjemahan penuh dia. Falay yakmanu makrallahi lil qaumul khasirun. Orang yang rasa aman, confirm dia ni tak ada masalah apa-apa, itu orang rugi. Orang yang putus rahmat, itu orang sesat. Nauzubillah. Betul itu itu dua-dua tu ayat Quran. Tulis belajar. Dan makna qunut, apa makna al-qunut? Ha, wal qunutu ibaratun makna kunut bukan kunut subuh kalau kunut subuh dengan ta ta terbuka ta nganga ni ni dengan ta kunut ta beza jauh tu kunut kalau kunut ta tu kunut subuh kunut ni kunut ta. kunut yakni putus asa itu ibarat daripada semata-mata khauf semata-mata takut sehingga tidak tinggal bagi raja itu wujud sama sekali. Man dia terlalu takut sehingga dia jadi depression, tekanan jiwa, tak lah dia dia tak bagi dia tak ada Tuhan tak ampun dosa dia ni. Dia dalam neraka terus. Ah ha, itu bahaya. Nah. Ha. Wal amnu pula apa dia? Dan makna amnu itu ibarat daripada semata-mata raja, semata-mata mengharap sehingga tidak tinggal bagi khaw itu wujud sama sekali. Dia terlalu confident, dia ni selamat daripada seksan Allah Ta'ala siapa dia tak takut pada dosa eh mu ni dosa ni kau ni tu yang pengampun kan hai, main. Ha, ingat cerita sekali kita tegur budak Arab orang yang duduk maya dia duduk main bola main dekat masjid pula tu budak-budak Arab nak dia main tu jalan raya wey bola soli kita kata dia dia kata Allah ghafur Allah Ta'ala maha pengampun kata budak ni kita pun mata dia Inna azabila syadid Allah kata azab aku saya berat <laughs> Ruh salih kata uh, Jadi dia yeah, Main pula ayat Quran dengan budak Arab ni, maya tak baca Quran yang pandai Ini masalah kita ni Kita ni dua-dua tak jadi pelaku Maya nah, budak tak Quran tak anda Lagi parok tak Mana parok budak Arab dengan budak kita Iya eh? <laughs> Baiklah Baiklah tengok kitab dan bermula qanit ha, al qanit mana orang qunut sifat qanit orang orang yang putus harap dan amin tengok dia ber, dia ber, apa, apa ni bagi panjang tu amin orang yang rasa aman itu jahil keduanya dengan Allah yang jatuh keduanya tak dapat tiada tak dapat tiada tu mesti tulis itu kalau kata tak dapat tiada lagi tak jawi dengan mana mesti eh pada meninggal akan taat dan mengerjakan akan maasi maasi itu jamak daripada maksiat maasi boleh maasi maknanya itu dua-dua salah belaka ha, siapa dia kunut dia tak ada harapan siapa dia rasa aman dia rasa tak payah buat tak payah buat taat habis kita dan bermulaqanit ha bermula qanid qanid mana orang yang putus harap itu meninggal ia akan ta'at tak buat ta'at juga pasal apa kerana bahawasanya melihat ia akan bahawasanya tiada memberi manfaat ia akan dia hmm, dia kata aku ni kalau aku solat pun masuk neraka juga kalau aku sedekah pun Tuhan tak terima baik tak usah pula syaitan ni dia tak tinggal apa-apa syaitan layatku syaitan dia tak tinggal apa benda kau. Dia akan tay berlakon apa benda pun dia akan buat. Itu nama dia syaitan. Syaitan ni kerja dia apa weh? Apa kerja syaitan? Menyesatkan manusia. Itulah kerja syaitan nak ya. Kerja syaitan menyesatkan manusia. Meruntuhkan rumah tangga orang. Yang paling besar sekali dia nak suruh orang syirik pada Allah Taala. itu paling kemuncaknya. dan amin itu orang yang terlalu aman over confident tadi mengerja ia akan maksiat dengan sangkanya akan bahawa bahawasnya tiada memberi mudarat ia akan dia sebab tak ada masalah lah mudarat maksiat apa tu pengampun ha, dia tak kot tu pula Allahu na'uzubillahi min darakis syaqa wa su'il hmm, ya Allah Nauzubillahi min darakis syaqa wa suil qada. Itu doa doa. Doa tu Aisyah ni. Kita minta minta berlindung Allah Taala daripada apa ni melakukan keburukan dan buruknya takdir kita minta berlindung Allah Subhanahu Taala. Allahu akbar. Baik sambung kita ulang. Wa iyyaka wa amanil maghfirah. Ah ha, tu ni tajuk baru pula. Tulis tajuk Jangan berangan-angan Jangan berangan-angan semata-mata Berangan-angan buat, buat ta'ak, buat kerja tak dok berangan Kenapa sengih tu? Oh, ahli syurga aku ni Maya tak, mana jadi? Dan jauhkan oleh kamu ada itu dia angan-angan angan-angan dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu akan angan-angan keampunan Allah Azza wa Jalla dan memutus ia daripadanya apa dia maknanya bagi dia nya tu yang ampun dosa dia tak apa dia tak dia tak ah pun ha, itu maksud dia gitu memutus tu maknanya dia confirm sangat betul memutus dengan makna confirm dia dapat keampunan Allah Taala ini bahaya dan iaitu barang yang didengar Daripada lidah suatu taifah Daripada yang terpedaya dengan perkataan mereka itu Dia dengar orang kata Kumpulan-kumpulan yang Kaki maksiat ni kata apa Inna allaha yaghfiruz zunu bajami'ah Inna allaha yaghfiruz zunu bajami'ah Tulis itu surah Az-Zumar ayat 53 Surah Az-Zumar ayat 53 Bahawa Allah Taala mengampuni segala dosa sekeliannya. Ah, ha. semua dosa tu hangpun. Apa pelik Oh. Sedaklah dia buat maksiat, dia pergi dengan ayat ni. Dia tak tengok ayat azab pula. Nah, itu salah. Dan ia terkaya ia daripada kita. Mana Tuhan tak berajak pun nak kena nak apa ni? Nak seksa kita. Ah, oh. Tuhan tak perlu pun amal kita. Kalau kita tak beramal pun tidak jadi masalah. Hei. Dan segala perbendaharaannya wa khazainuhum mabnu'atun bil khair Allahu akbar tengok ni ha. Tulis molek awal kuje tak tu dan perbendaharaan Allah Taala itu penuh dengan kebajikan dan rahmat maknanya gedung rahmat Allah Taala luas jangan takut <coughs> dan merata ia akan tiada suatu semua orang akan dapat rahmat Allah Taala wasiat kullasyai serta mengekali mereka itu atas mengerjakan maksiat dan meninggalkan akan segala amal yang soleh dan seolah-olah mereka itu berkata dengan lisanul hal bukan kata dengan lidah lisanul hal mana mana cara perbuatan dia bahawa segala taat tiada memberi manfaat ya dan bahawa segala maksiat tiada memberi mudarat ya oh dia kata gapo mudarat buat mak, buat mak apa ni taat ah apa Tuhan bukannya perlu ke amal kita kita buat maksiat pun bukannya menyusahkan Tuhan inilah dusta yang amat besar ini satu pembohongan yang besar siapa dia kata macam tu sebab apa padahal Allah Taala telah berfirman faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Ha, terjemah habis nak dengar Tak kata tak apa lagi ayat ni Tidak. Siapa yang mengerjakan seberat besar biji cawi akan kebajikan Dan saya melihat ia akan dia Dan barang siapa mengerjakan ia akan seberat biji cawi akan kejahatan Dan saya melihat ia akan dia Jadi kita ni dua-dua Buat baik pun kita tengok buat jahat tengok juga surah apa ni surah ke apa tak kenal surah ke surah berdiri. ni Suruh apa budak kecil jawab Lihat usah ni hak besar ni buat apa dia ni eh bala pustaka we bala pustaka tidak surah ke apa izazul zilati Kena ingatlah surah-surah pendek-pendek ni Buat ke bawah ni kena ingat pula ke Tak kira lah tahfiz ke alirai mana ke Kena hapa surah-surah pendek-pendek ni Sebab dalam surah ni banyak pengajaran-pengajaran Yang menyentuh perasaan kita InsyaAllah Lebih-lebih lagi dalam surah ni Surah Az-Zalzalah Di akhir surah dia Baik dan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam al kayyis bab al kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al maut wal ajiz man atba nafsahu hawaha wa tamanna 'ala allah amani bermula orang yang berakal itu mereka yang menghisap akan dirinya dia hisap, dia hitung diri dia kebaikan dia atau keburukan yang paling banyak mana banyak dua tu banyak baik ke banyak buruk? Nah, tengok ni. Dan beramal ia bagi barang yang kemudian dia mati. Kita buat amal sebagai bekalan untuk mati. Sebab kita lepas pada mati, kita akan dihisap semua amalan kita akan dihisap. Dan orang yang lemah itu mereka, orang yang lemah, orang yang tak cerdik. Wal ajiz, lemah daripada nak memikir. Pemikiran yang lemah, mereka yang memperikat akan memperikut akan nafsunya orang yang ikut nafsunya orang yang lemah akan hawanya dan angan-angan atas Allah taala akan tetap diampun akan dosanya jadi dia ada perang eh Allah taala ampun dosa dia tak taubat dia tak istighfar dia tak tinggal maksiat tapi dia harap Tuhan ampun dosa jadi ini ini uh, tamaklah situ Tulis tutup kurungan makna hadis Hazal <tuh> hadis rawahu <kemah> Tirmizi. Tirmizi boleh itu rawahu Tirmizi. Sebahagian ulama seperti Imam Baghawi, Sayyuti dia kata sanad dia baik. Ada setengah ulama kata sanad dia dhaif. Jadi kita kita ambil hak oh nilah. Al-kayyisu <tuh> man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Maknanya orang yang cerdik orang yang buat persiapan untuk mati selepas mati. orang yang tak cerdik, hak bodoh, duduk berangan-angan buat ibadat dah duk agak tu ya ampun eh hey, macam kita hari ni lah gua nak relax tau eh hey, tunggu nasi masuk eh hey, letak meletak dah letak dah berah dalam dalam periuk letak dah dah lagi Atau mu tunggu berapa tunggu laparlah lah jawab dia Betul tak Nah, ini itu dia panggil orang angan-angan. Karena itu para pelajar kita kena beza di antara angan-angan dengan cita-cita. Orang yang bercita-cita besar, dia akan kejar cita-cita dia. Aku nak jadi orang pandai, kena mengaji sungguh-sungguh lah. Aku nak jadi orang hafal quran kena merajaah kuat. Nak jadi tuan guru, tuan syekh, Allahuakbar. Tadi kita mengaji Nahum Lepas pahasa tadi kan. Ustaz Rahim, Rahimahullah, Hafizahullah Ta'ala. Sangat, uh, cara dia, cara dia apa ni, dia bagi tu memang nampak clear tapi dia marah pelajar-pelajar tidak faham-faham lagi dia kata nak kata mana sebab orang yang bercita-cita besar dia kena hafal tu kitab mutamimah mu apa dak kulit buta ingat nama berapa tanya budak kita apa hari ni kita ustaz rahim kita ustaz rahim jadi nama kita pula ha, itu beza antara angan-angan dan cita-cita ni -cita. kita banyak angan-angan ke cita-cita kalau angin-angin kita kata ke siapa? Mak jening, bapa buat nyanyi ke dia. Bila mak jening kata lah gitu. Angin-angin awak lah cakap, bukan mak jening. Ni kalau angin-angin, duk maruh mak jening pula dah. Tak ada pasal-pasal kawal tu. Duk mana tahu dia tu. Mau kenal mak, kena mak jening duk mana. Apa dia kenal aku nak pergi jumpa dia. Pasal apa dia, dia orang pun nyanyi dia. Kalau orang, kalau orang ngaji nahum, berapa orang yang kena, kena nyanyi? Ha? Amran. Siapa dia kena nyanyi sama? Umar. Ha kena katak sama dia tak ada kerja dia. Kalau kalau belajar faraid kena mati. Pasal itulah orang okay, gora ni, gorawan. Dia kata dua orang yang banyak mengingatkan orang kepada mati lah ni. Dua orang ni kuat nak ingat so ingat kau mati. Yang pertama siapa? Ustaz hodok mengajar ni, ingat mati tadi kan kita. Yang kedua ejen takapo. <laughs> Saya nak mati orang dia tu. So, jadi nak mati orang. Ha, kalau awak mati tinggal tak tinggal tak apa, apa kau bini nyanyi Baiklah. Oh ni ingat mati, lain oh ni ingat mati lah. kita bicara, kita, kita. lain. Mai kita baca kitab gitu. Cak kau kan marah demo tak pasal. Ya beti hadis ni rawahu Tirmizi wa qala Hasan. Dan lain-lain ulama ada yang mengatakan sanad dia dhaif, ada kata sanad dia hasan. Wallahu a'lam. Baik, kita pergi pada kitab kita. Ha, dengar ni. Ini menarik dia punya analogi. Dan jika engkau berkata kepada seorang daripada orang yang terpedaya dan duduk dia orang yang magrur terpedaya dengan angan-angan dia apa dia kita kata ini analogi baik tulis analogi yang menarik duduk olehmu yakni berhenti olehmu daripada berusaha dan berniaga dan bermula Allah Ta'ala memberi akan dikau dengan rezeki engkau nasyaya mengolok-olok mengolok-olok akan dikau betul tak? eh, pergi ayak kau ke? bawa lah. tutup kedai hidup masjid tu, tu hawi kaya dia tak payah usaha ketawa kau itu, ketawa ke tidak? ha? ustaz tahu luar mana masjid ni, Subah aku tutup kedai mana boleh tak usaha dan berkata ia ya, tiada aku lihat akan suatu yang datang melainkan dengan usaha Dan dituntuti Bahkan dengan bersungguh-sungguh dan penak lelah Serta bahawa Allah Ta'ala sungguhnya telah menjamin baginya dengan dunia Dan tiada menjamin ia dengan akhirat Maka tidak ada demikian itu melainkan terbalik atas kepala Bagaimana dia katanya. Nah, jadi kita tengok Allah Ta'ala kalau kita usaha dunia saja, tu hanya mida. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah Dalam bab dunia tu hanya jamin. Mu ada rezeki aku bagi. Tapi tu tak jamin di akhirat semua masuk syurga lah kecuali dengan iman, dengan amal, dengan sebab sebab inilah kita dapat rahmat Allah taala. Allahu akbar. Ha. Baik. Jangan hidup berangin-angin saja Dan telah berkata tulis, Kata Syekh al Al Basri tulis, itu. Kata Syekh Al-Imam Al-Hasanul Basri Rahimahullah Ta'ala Hasan Basri ini Meninggal pada tahun 110 Hijri Mana orang awal, awal lagi lah Dia kalangan ulama salah yang awal Rahimahullah dia kata apa Haa dengar ni Wa qala al-Hasan inna amani maghfirah qad la'ibat bi aqwamin hatta kharaju min ad-dunya mafalis. Allahu akbar. Bahawasanya angan-angan akan keampunan itu Hidup berangnya dia dapat keampunan Allah Ta'ala Sesungguhnya telah bermain-main ia dengan beberapa kaum Sehingga keluar mereka itu daripada dunia Dalam keadaan muflis tak ada pahala Sebab duduk berangnya banyak buat dok ia ini, muflis dia daripada amal soleh dia kira, kenapa tak beramal tu tu hal pengampun, tu hal penyayang duk, duk, baca ayat tu, duk baca ayat tu baca sifat tu Allah ta'ala ghafur, tapi dia tidak amal lah. orang ni orang muflis kata di Hasan. waqala ayudhan dia kata lagi, kata Hasan lagi innal mu'min jama'ah ihsanan wa khawfan Bahawasanya orang yang betul-betul beriman itu menghimpun ia akan ihsan. Ihsan tu rasa tak rasa apa ni? Allah Taala perhati pada dia, tengok buat baik dan khauf rasa takut Allah Taala. Allah Taala tu baik. Oh, tapi kita ada perasaan takut kena azab kalau derhaka. Dan munafik, nauzubillah. Dan munafik itu menghimpun ia akan kejahatan dan aman buat dosa tapi rasa aman daripada daripada azab Allah Taala sebab Tuhan pengampun itu hijau munafik Allahu akbar fal mu'minu la yusbihu illa khaifan maka orang bermula orang mukmin yang betul-betul itu tiada berpagi-pagi ia melainkan takut ia dan tiada berpetang-petang mereka melainkan takut lagi beramal. Ini orang mukmin pagi petang takut pada Allah Taala dan terus beramal. Bukan takut pakai tawak hijau, tak. Itu takut dan beramal. Baru betul. Dan berkata ia. Ya. Apa anjay kata-kata Hassan ni? Berkata ia, ya, tiada kelepasan aku. Tiada kelepasan aku. Jadi orang ni kata, dikata, dikata apa? La'ali anju. Boleh jadi aku dapat lepas. Dan orang munafik meninggal ia akan beramal dan berkata ia segala dosa manusia itu banyak dan lagi pengampuni pengampuni ia bagi segala bagi aku. Oh, apa dia pula? Hmm. Wal munafik ia trukul amal. Oh tengok kita baca arah dia. Orang munafik dia tak beramal. Wa yaqul dan dia kata sawadun nasi kasir. Ramai lagi ahli-ahli maksiat tu wasaufa Allah Taala akan ampun kepada dosa aku. dia sendiri kafir, dia munafik. Na'udzubillah Jadi orang munafik ini bahaya. Sebab apa dia bahaya? Sebab dia pergi buat benda yang yang mencelakakan dia. na'udzubillah Allahul musta'an. Baiklah. dan segala nabi tanda itu dan segala nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam serta kamal makrifah mereka maknanya sempurna ilmu mereka tentang Allah dan elok zan boleh elok sangkaan mereka itu dengan Allah dan baik segala amal mereka itu dan sedikit dosa mereka itu atau tak ada dosa sebab Nabi dipanggil maksum pada sehingga-hingga takut maknanya, Tapi sangat takut mereka itu kepada Allah Azza wa Jalla ha. Dan bimbang Dia takut dan dia bimbang Bimbang apa? Bimbang takut Tuhan tak terima amalan dia Firman Allah Ta'ala Ulaika ladzina hadallahu fabihudahu hudahu muqtadih nah. Ulaika <tuh> ladzina hadallahu Fabi Huda humuk tadi tuan syekh kita relax ya tak terjemah apa ha. mari kita terjemah tulis tu surah Al-An'am surah tu Al-An'am ayat 90 tulis surah Al-An'am ayat 90. Tulis dia punya terjemahan Maksud dia Mereka Nabi-Nabi itu Alihimussalatu wassalam Orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah Maka turutlah olehmu Wahai Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Akan petunjuk mereka Mana Allah Ta'ala perintah pada kita Ula'ika alladhi nahadahumullah Fabihudahumuktadih Mereka ni Nabi-Nabi Allah Ta'ala beri petunjuk pada dia Maka kamu ikutlah jalan dia Alhamdulillah Para pelajar sekalian, kita simpulkan perbincangan kita dalam siri ini apa dia? Tiga perkara. Yang pertama, yang pertama apa dia? Yang pertama, bukan semua benda yang kita tahu kita kena cakap. Sekiranya perkataan itu boleh menimbulkan salah faham atau menimbulkan fitnah. Ha, tulis tu. Tapi kalau benda tu kena tahu dan penting untuk dipahami, kita tak cakap dosa, dia panggil kitmanul ilmi, haram kita kena beza diantara menyembunyikan ilmu dengan menyampaikan ilmu mengikut tahap itu betul yang kedua, isu putuh harap daripada rahmat Allah Ta'ala itu juga salah yang ketiga al-amnu min makrilah terlalu yakin rasa over confident Allah Taala beri keampunan kepada dia walaupun dia tidak ibadat maka itu sifat munafiqin nauzubillah baru pagi semalam kita baca innal munafiqin yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum munafik ini dia nak tipu Tuhan dia tipu Allah dengan apa dengan pura-pura beriman tapi Tuhan tahu dia kafir mutasatipulah tok munafik we nauzubillah jadi kita selamatkan diri kita Selamatkan semua keluarga kita Dan Daripada sifat-sifat yang buruk Dua sifat yang buruk ini Iaitulah Al-Qunud wal-amnu min makri Terlalu putus harap Ataupun terlalu over confident Allah Ta'ala ampunkan dosa Yang menyebabkan dia terlalu berani Menyebabkan dia terlalu Terlalu berani Buat maksiat, buat benda mungkar kita kata ini satu perkara yang cukup salah maka kita selalulah berdoa kepada Allah SWT Allahumma ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik wa ala ta'atik wa ala ibadatik wa ala sunnati nabiyik tambah satu lagi Allahumma ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik Allah Ta'ala tetapkan hati kita atas agama wa ala ta'atika di atas ketaatan lagi wa ala ibadatika melakukan ibadat sepenuhnya wa ala sunnati Nabiya, dan mengikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita buat ibadat banyak pun tak ikut sunnah tak jadi juga buat ibadat banyak ikut sunnah tapi tak, tak ada ikhlas tak jadi juga maka dua sifat kena ada syarat nak qabulul amal tulis itu syarat qabulul amal yang pertama ikhlas yang kedua ikut sunnah. Barulah Allah Taala kabulkan amal kita insya Allah. Ya, Alhamdulillah pendek kali ini bab sudah tamat. Insya Allah kita sambung dalam siri yang akan datang. Faslon wa alaika bis sabri atau nah, lihat tajuk dia. Faslon wa alaika bis sabri hendaklah kamu bersifat sabar. Ah Sabar ni insyaAllah dalam siri yang akan datang Kita akan bincang tajuk Sabar Sabar ni ada berapa kategori Apa eh? Sabar berapa kategori ada Tiga Yang pertama Sabar melakukan ketaatan Dua Sabar meninggalkan Maksiat Tiga Sabar ala akdarillah Sabar menerima takdir Allah Taala. Yani, tiga kategori sabar. InsyaAllah dalam siri akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rabbil alamin.